dengan mama. Mama nak jadi princess mana? You suka princess ke? Malay lah ai. Tadi you solat tak? Betul. Tengok sini kak ai. You solat betul ya? Tak bohong ah. Cakap dulu you sayang ai. Sayang mama. Ya ke? Sayang mama. Kalau yang ni deng saja. Sayang mama. Thank you mama. Aku sayang Haziq. Mama. Apa dia? Sayang princess. Nak cantik princess? Okey. Kalau you nak cantik princess okay. Itu you kena nyanyi dulu. Nyanyi satu lagu untuk I. Nyanyi satu lagu untuk I. Happy birthday. Okey, tak nak happy birthday. I nak lagu lain. Lagu lain. Lagu sekolah. Lagu spider-spider. Ha, nyanyi dengan dia. Oh, pandainya. Lagu lain lagi? Lagu lain? Lagu lain. Lagu kat sekolah. Lagu apa lagi cantik tahu? Lagu apa lagi cantik tahu? Tak nak. Haziq. Kat sekolah lagu apa lagi cantik belajar selain daripada lagu spider? Okey, lagu lain? Rainbow. Red, orange, yellow, green, blue, and yellow. Janganlah kacau dia. Lepas tu cantik. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Sayang ke? Kiss I. Sayang I. Sayang I. Tu sayang kamera. Sayang I. Kiss I. Kiss mama. Tak payah kiss mama dalam tu. I nak you kiss pipi I. You janji dengan I, dengar cakap I. Okay. Betul.